Seorang pemandu terpaksa bertindak nekat selepas kenderaannya dihalang oleh sebuah kereta. Mengikut maklumat, pemandu tersebut telah pergi ke kedai, namun sebaik sahaja kembali ke kenderaan, beliau dapati sebuah kereta diletakkan secara double park di belakang kenderaannya dan pemilik kenderaan tidak meletakkan nombor telefon untuk dihubungi. Pemandu tersebut dikatakan telah membunyikan horn selama beberapa minit, namun pemiliknya masih tidak muncul, menyebabkan pemandu tersebut terpaksa menyelesaikan masalah dengan caranya sendiri.